Karibu kwa kukwitu. Kiasanti. Ngo, ayo warakari dey. Thank you. Ke asejeti yei? Yee. Akire woko hedi ya usogi ya mwana, akire wereka koko. Yee. Ayo warakari dey ma. Negai, negai. Arafo nguma wekira gato kuto ya gato fitting. Iki dhubi we mweka. Toa tokai, kratia mwai wai. Toa tokai ya tohan, bata? Ne, tokai. Ira kandi yoro. Afko ajo kwe soraga. Ah, usaha kerana kamu tu. Kau jadi okay kira awak gua. Kau dah okay kira mereka okay nyura kau okay nyura kau. Kau nak cuci kaki dah? Yeah. Kau nak cuci kaki dah? Ah, iya aku kau mulai kamu tu. Ini. Taruh, taruh, taruh. Nenek aku kira. Nana, nana. Nana. Ia kau mana pagi? Nanti tu kita nak mutu biar kerja ni orang naga. Hey, Tumia kiri yako vizuri, wacha ujinga. Na ukawe nyuweza kamulaka. Nukithi umuri ya kano umuhi kia. Kano umuri takuwa morome.